Sultan Johor Sultan Ibrahim ibni almarhum Sultan Iskandar terkenal sebagai seorang pemerintah yang sentiasa menitik beratkan kemakmuran negeri Johor. Menerusi pelbagai program pembangunan yang direncana sejak ditabalkan pada 2010, antaranya wilayah pembangunan Iskandar, Sultan Ibrahim menegaskan setiap perancangan yang dibuat mengambil kira kepentingan dan manfaat kepada rakyat. Bila ada projek begini, mestilah ada peluang-peluang pekerjaan. Rebut. Yang untung besok kawasan situ. Peluang-peluang. Sekolah akan dibina, stadium baru akan dibina. Untuk siapa benefit? Untuk rakyat. So, as pembangunan berjalan lancar di Johor, forest city or other development will start to adjust to complement one another. Bukan buat terus saja tak ada mikirkan lain. Kita pun mesti mikir market tu macam mana. Orang kata dengan pembangunan yang giat yang rancak di Johor ni, mungkin there will be oversupply. I say no. Dulu, 5 tahun dulu, hotel di Johor ni occupancy rate 30% saja. Today, 95%. Hotel dah tak cukup pula. We are short of 5,000 room in Johor today. Bermakna apa? There is a kemajuan kan? Baginda juga menasihatkan rakyat agar terus bekerja keras untuk memastikan agenda pembangunan negeri Johor tercapai. Dalam kajian Johor, saya tak kira lagi seniority. Merits that count. Boleh kerja tak boleh kerja. Takkan nak naik pangkat kira umur, kira berapa tahun dah kerja. Boleh mikul tak tanggungjawab tu. Merits that count. Itu pada rakyat. But my aim, Johor mesti maju. Siapa yang pemalas, kena sepak je lah. No time to be malas. Johor maju, rakyat bahagia. I want to put Johor on the map of the world. Saya nak dunia tahu Johor kat mana. Di tempat pembangunan saya allow. So, bermakna orang luar negara tahu Johor di mana.